passengers to enter. Offer your seat and disabled persons. Station Petukaran ke LRT laluan Kenana Jaya dan Station Sambungan ke laluan K. বাইরে তো ঘর থেকে ওখানে রাস বাইরে গিয়ে বয়ে তাই পুরো ঘরের সব মানে বাইরে গিয়ে তো গরম মোবাইল বাজে Pintu di sebelah kiri akan dibuka. You are now approaching Manulife Samantan. Exit to the left door. Hey, I'm the power from this. Do I see your power from this? Stesen Petukaran ke LRT Laluan Kelana Jaya dan Stesen Sambungan
ke laluan KTM. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. You are now approaching Pasar Seni. This is an interchange station with LRT Kelana.